Hello Malaysia, terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita-berita terkini dan isu-isu semasa setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like, dan share. Aktifkan juga lonceng notification agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video terkini daripada channel ini. Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada Suara.tv. PM dan bekas ketua wanita bersatu, rekod persetujuan selesai saman fitnah. Datu Seri Ismail Sabri Yaakob dan Anina Saauddin telah merekodkan persetujuan penyelesaian berhubung saman fitnah yang dikemukakan terhadap bekas ketua wanita Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu itu. Pada 5 Mac lepas, Ismail Sabri menyaman Anina, 46 tahun, atas dakwaan memfitnah beliau di laman Facebook serta menuduhnya sebagai tidak kompeten dalam menjalankan tanggungjawab sebagai Menteri Kanan dan Menteri Pertahanan semasa pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Peguam Raghunath Kasivan yang mewakili Ismail Sabri, kini Perdana Menteri, berkata kedua-dua pihak bersetuju memasukkan penghakiman persetujuan berdasarkan terma perintah injunksi yang dikeluarkan sebelum ini. Penghakiman persetujuan itu dimasukkan petang ini di hadapan Hakim Mahkamah Tinggi Datu Seri Muhammad Firuz Jefril. Tiada perintah berkaitan kos atau kerugian, katanya sambil menambah keputusan hari ini adalah terjumlah kepada penyelesaian penuh bagi tindakan perundangan yang telah diambil sebelum ini. Pada 11 Mac lepas, Ismail Sabri memperoleh perintah injunksi sementara untuk memaksa Anina memadamkan semua kenyataan berbau fitnah terhadap beliau daripada laman Facebooknya. Sebelum ini, mahkamah menetapkan 1 Oktober sebagai tarikh perbicaraan kes saman itu. Ismail Sabri, 61 tahun, atas kapasiti pribadi, memfailkan saman itu atas dakwaan Anina telah menyiarkan 13 kenyataan berbau fitnah dan memuat naik sebuah video di laman Facebooknya yang antara lain mendakwa beliau tidak kompeten dalam melaksanakan tugasnya semasa mengenakan peraturan ketat bagi mengekang penularan COVID-19 melalui PKP. Sekian berita penuh dipetik daripada Suara.tv. Kita jumpa lagi, bye-bye.